Perasaan kita memanglah ya, kita rasa syukur kepada Allah Subhanahuwataala walaupun dalam tempoh PKP ini dengan kebenaran solat berjemaah secara dengan bersyarat dan juga beberapa masjid yang terpilih sebagaimana yang tuan-tuan maklum bahawa menteri menyatakan masjid yang dalam zon hijau sahaja jadi walaupun keadaannya dibenarkan dengan beberapa orang iaitu daripada 3 hingga 30 orang sahaja yang dibenarkan untuk berjemaah di masjid ya, dengan kadar itu pun kita merasa gembira untuk peringkat awal ini. Yang pertama sekali kita menutup semua akses di masjid supaya dapat mengawal para jemaah yang hadir, hanya dibenarkan satu akses sahaja masuk, satu laluan masuk sahaja. Begitu juga untuk ke dewan solat, satu laluan sahaja. Pintu pun, pintu dewan solat pun kita buka satu laluan sahaja, dan semua yang jemaah yang hadir kita akan memeriksa suhu mereka, seterusnya mencatatkan nama, nombor telefon sebagai standard prosedur yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Dan dalam melaksanakan solat berjemaah, penjarakan sosial itu kita ambil kira dan juga kita laksanakan. Yang seterusnya, para jemaah yang telah menunaikan solat jemaah, kita nasihatkan supaya bersurai seusai daripada mendirikan solat, kerana kita tidak mahu ada lagi selepas solat kita berkumpul beramai-ramai duduk dalam masjid beriktikaf. Dan di dalam pengurusan masjid pun kita akan menetapkan kawasan-kawasan yang dibenarkan untuk kita menunaikan solat, bukan ikut mana-mana kawasan yang kita suka. Kita pun terima kasih jugalah kepada kita punya kerajaan kerana memberikan kelonggaran untuk walaupun jumlah tak seramai yang sedia ada yang mana yang kita tahu. Jadi jumlah yang sedikit ni pun kita kira bersyukur lah, sebab kita dah lama kita tak dapat solat berjemaah, lagi-lagi solat Jumaat lah. Raya kita raya kat sini je lah. Kita pun tak boleh nak keluar jauh-jauh lagi pun. Faktor-faktor untuk kesihatan kita juga, virus-virus ni masjid negara lah. Kalau kita macam kita ni pun kita akan ada di sini lah.